Selamat pagi. Sekarang pukul 6.30 waktu sini. Dah pukul 7 lebih lah waktu Malaysia. So I nak pack dah. Sebab hari ni flight balik pukul 3 lebih. And then betul lah, daripada sini ke airport pukul 11.45 macam itu. So apa yang I beli kat sini, just beli coffee 3-in-1, lepas tu ada black coffee, lepas tu yang ni apa ni, lotus seed. I suka this one, memang untuk kunyah-kunyah kudap-kudapan. So ini sabun organic 100%. Later keluar nak beli lagi. Ini buah mengkudu. Ha, buah mengkudu. Ni buah durian Belanda. Lepas tu nak pack je lah barang-barangnya. So my things, bag baju kotor, seluar. Lepas tu payung yang bawa, sebab ingatkan hujan kat sini. So tak hujan, okay. Lepas tu ni paling penting, kalau korang pergi travel kan, benda lah ni, apa, untuk weight. So that you tahulah you terlebih weight ke tidak kan, setiap kali you nak sumbat-sumbat barang, you timbang. Tu je lah, nak kemas-kemas. Lepas tu kejap lagi breakfast, saya nak keluar. Mari kita mengepack dulu. Baik. Muat lah kot, kejap lagi nak letak toiletries dengan hair dryer, cukup lah kot kan. Yang ni masuk dalam bag. Last day in Hanoi. So this is my breakfast. Biasa roti, jam, butter, buah. Hari ni dia ada telur, apa, telur rebus dengan mayo. Dia punya buah lain yang sedap gila. Sangat ranggup dan manis. Saya duk ambil benda lah ni je. Diorang semua dah breakfast awal kot. Tak ada orang. Last day in Hanoi. Sekarang pukul 7 lebih. Ya ke? Yalah kot. Seperti biasalah, kalau dah habis-habis cuti holiday ni, rasa sedih. Sebab mengenangkan kerja yang bertimbun. Okay, kedai banyak baru buka. Okay, I nak pergi ke, because my airport pick up tu, sebab I punya pick up tu pukul 11.30, 11.45 macam tu pagi. So ada masa lagi lah pagi ni nak berjalan. Saya mau pergi ke kedai, kedai yang I pergi rush hour. Kedai kat ujung tu, semalam beli sabun tu, nak beli lagi lah buat stok. Sebab macam okey je nampak dia punya sabun, apa, natural 100% tu. Saya melipat dekat tasik ni sekejap. Sebab apa ni, kedai souvenir yang I nak pergi tu, yang jual sabun tu, tak buka lagi. Dah pukul 9.08. Sekejap lagi kot buka. Berpeluk-peluk panas. So lipat sini sekejap lah. Sekarang tu lipat. Hari ni last berkena fur dekat sebelah Masjid An-Nur ni untuk breakfast. Sebab semalam I tak makan pun kan, lunch, dinner. So pagi tadi breakfast pun makan roti. So ni breakfast heavy sikit lah. Okay, sekarang dah dekat bilik. Menyejukkan diri sebab panas gila kat luar sana. Panas sampai peluh-peluh mak. Benda pun dah lap dah. Apa ni, lepas tu makan pho tu lagi kan tadi. Lepas tu okay, apa conclusion, apa yang boleh I simpulkan tentang trip dekat Hanoi ni. Pertamanya, it's really nice place to go lah. Kalau korang nak pergi travel untuk beberapa hari, I think macam I pergi 5 hari 4 malam pun okay, just nice. Cuma tak dapat pergi banyak tempat lah. Macam I plan nak pergi ke Ninbin pun tak pergi. Actually boleh je nak pergi, cuma malas. Okay, 5 hari tu saya dah cukup kalau korang nak travel. Macam
banyak hari tu I just stay dekat Hanoi ni je. Lepas tu satu hari tu Jaya pergi Halong Bay. Lepas tu ikutkan hari Selasa atau semalam atau hari Isnin, hari tu boleh je kalau I nak pergi ke apa, nak pergi ke Nimbin kan. Tapi itulah, malah nak bergerak. Lepas tu dari segi kos dekat sini masa sama je macam kat Malaysia kot. And then ada benda yang murah, ada yang benda yang macam lebih kurang sama je. Macam dari segi makan, I tak rasalah dia murah sangat, melainkan kalau you makan street food lah. Tapi street food tu, since kita Muslim tak boleh nak bedal semata-mata kan, so you have to proper makan dekat tempat-tempat yang halal. And then yang dekat Zainab tu pun harga dia actually rasa agak mahal juga kalau nak compare dengan harga kat Malaysia kan. Let's say I makan satu meal tu harga RM110 tu lebih kurang berapa ya, RM19, RM20 standard lah. Nak kata murah, dia macam makan dekat restoran lah, RM20, RM19 macam itu, RM20 lah. Macam makan dekat mall ke apa kan, minuman pun macam RM5-6. So standard lah harga makanan halal kat sini. Cumanya ada satu hari tu I pergi dengan my friend dekat The Lions. Dia dekat hotel, I tak ingat lah hotel apa, nanti I letak dia punya description tu dekat sini. The Lions tu kebetulan pergi hari tu masa hari Isnin. So hari Isnin tu, setiap Isnin kalau ikutkan staff dia cakap lah, setiap hari Isnin tu ada 50% off. So macam hari tu kita makan nasi goreng apa, mi goreng mamak, makan mi goreng, lepas tu my friend makan nasi lemak, lepas tu ada popiah, lepas tu dengan air semua sekali, daripada harga asal tu 50% off. So macam murah gila. So kalau korang datang dekat The Lions tu, pergilah hari Isnin, dapat off. Lepas tu I delivery food hari tu guna Grab Food pun macam dalam RM30, RM40 juga. Nasi biryani, makan nasi biryani apa, nasi biryani ayam. Okay, makanan halal tak adalah susah sangat ke guys nak cari, ada juga sini. Lepas tu egg coffee yang diwar-warkan tu bolehlah nak try sekali. Macam try sekali okey kot. Dia tak tahu cakap macam, because dia daripada egg kan, so dia buat that cream tu daripada egg. That's why dia letakkan apa ni, dalam cawan tu dia letakkan air panas, so that telur tu nanti masak lah. Still ada sikit lah rasa hanyi telur, then you have to apa, kacau betul-betul dengan coffee dia tu, then okay. Kalau you are just ambil, you just hirup je that apa ni, cream tu, that cream telur tu, sebab dia ada sekali dengan gula apa, manis manis gila, so you kena campur lah. Kau okay lah nak try, tapi I'm not a fan of that egg coffee lah. Yang cold ni tak try, so mungkin yang cold ni lagi okay kot. Dan dekat Giam Cafe tu dia macam-macam benda dia campur dengan telur. Wow, kalau apa ni, beer lah apa benda, jus ke apa benda kan, so dia punya specialty dekat situ lah. Giam Cafe, Cafe Giam. Lepas tu apa lagi cakap lah, transportation. Okay, kalau ikutkan I punya apa ni, route yang I share dekat dalam website, I akan share dekat dalam web, dalam my blog, ada dua route untuk city walking tour tu. Satu tu dekat area Hoan Kiam Lake, yang satu tu dekat West Lake. Dekat situ, okay, dekat Hoan Kiam Lake tu you guys boleh lah kalau nak pergi-pergi, ada certain spots kan, jalan kaki pun okay. Tapi dekat West Lake tu ikutkan hari tu I macam nak plannya macam nak jalan kaki daripada hotel kan, tapi sebenarnya tak. Sebenarnya lagi senang you guys ambil Grab Bike, sangat convenient. You Grab Bike je, dah harga dia dalam lebih kurang antara lebih kurang $14,000 dong dengan ke, tengok jarak lah. Macam I hari tu $14,000 dong dengan $21,000 dong. Dia tu lah, ada few ada yang I kena $19,18, tengok pada destination you guys nak pergi mana. Sangat convenient, dalam RM3, RM2, tak sampai RM5 pun sebenarnya untuk satu kali ride kan. Save a lot of time. Lepas tu tak payah nak menapak jauh-jauh jalan, melainkan tempat tu dekat-dekat lah. So macam hari tu I pada hotel terus pergi ke lake camp tu, dekat area apa, Ho Chi Minh Mausoleum tu. So I naik grab bike. Senang dan sangat convenient.
Lepas tu okay, dekat dekat area West Lake tu ada few tempat yang tak pergi. Contohnya macam Ho Chi Minh Mausoleum tu I tak masuk. Actually dia ada route you boleh ada kat jalan main road tu, you boleh lalu kat situ je dan ambil gambar. Kalau you guys tak nak masuk lah, macam I memang tak ada intention pun nak masuk kat dalam tu. Ingatkan nak ambil daripada building tu daripada luar, tapi sebab I termiss dia punya jalan tu, main road tu, so terlepas lah nak ambil gambar kan. Cuma masa naik Grab tu je I just sempat snap. Actually ada, you guys boleh ambil gambar daripada luar building, tak perlu nak masuk. Sebab kalau nak masuk you kena bayar berapa hari tu, RM40,000 ke berapa, RM40,000 rasa untuk masuk ke dalam. Kalau you guys nak tengok lah apa ni, Ho Chi Minh tu disemadikan kat dalam box, glass box tu kan. Dan I tak pergi, tak masuk juga sebabnya ramai sangat orang nak masuk hari tu, beratur panjang gila dan malas nak menunggu. Tu satu I tak masuk. And then secondly, I tak pergi Wan Pillar Pagoda sebab Wan Pillar Pagoda tu actually dia ada access. So jalan tu dia tutup. So I tak boleh nak pergi, nak pergi. Kalau nak pergi boleh, dia akan buka masa tu jam 11 pagi. So macam ada malas nak menunggu kan. So I skip that one. Ataupun you, kalau you nak pergi Wan Pillar Pagoda tu, you boleh masuk daripada Ho Chi Minh Museum. Dia separate eh, museum dengan museum tu. Ho Chi Minh Museum sebelah je museum. Tiket masuk dia kalau tak silap RM30,000. RM30,000 ke RM40,000, lebih kurang macam itulah. So you masuk tu, that one Pillar Pagoda tu betul-betul opposite museum. So kalau you guys nak masuk, boleh pergi try. Lagi tak pergi apa lah. Dua tempat tu je lah I skip dalam itinerary. Yang ada satu pagoda dekat tengah-tengah tasik tu I pergi, tu pun I naik Grab. So the last dekat Trangkuak Pagoda ke, something like that lah dia punya. So pagoda tu I pergi last dekat area West Lake tu, dia terus balik ke Old Quarter dekat area Hoan Kiem Lake. And dekat situ pun ada satu pagoda, you nak masuk jambatan tu kan, dia ada jambatan kat tengah-tengah tasik tu, you kena bayar RM30,000. So admission fee untuk setiap tempat tu lebih kurang RM30,000 lah. RM30,000. Lepas tu ya Rabbi Rasul, ya Rabbi, RM30,000. Temple of Literature. Temple of Literature tu best juga. Kalau you nak tahu sejarah pasal Hanoi dan Vietnam, sebab tu adalah it's not really a temple sebenarnya. Dia adalah untuk, bukan untuk religious temple, tapi lebih kepada education punya. Macam temple of education. So sebab dia dedikatkan that temple pada apa ni, Confucius. Apa lagi aktiviti apa? Oh, semalam I pergi tengok water puppet. Water puppet tu korang kena pergi sebab especially macam I lah, I'm really into cultural dengan traditional music kan. So performances semua sekali. So benda tu macam I tengok tu macam I terpegun gila. And I boleh buat macam ni, tengok kat depan ni macam apa masalah mamat ni kan, macam excited sangat tengok kan. Saya tak tahu, saya suka sebab dia traditional music. Dia orang main apa ni, erhu, yalah erhu tu kan, yang Chinese punya ni. And then dia main that apa ni, kalau dalam bahasa Arab tu kanun tu kan, yang macam Iranian dengan Middle Eastern punya, tapi Chinese dia adalah the same thing, tapi tak ingat nama dia. Saya fascinated gila dengan those yang boleh main instrument kan. Kalau korang pandai main instrumen, aku memang kagum gila lah. So bila tengok dia main that thing depan mata, main erhu, lepas tu dengan seruling dia, ada mamat main seruling, best gila. Music dia memang best, soothing gila. So I macam, I tengok tu macam wow, live, traditional live music kan, macam best gila lah. Lepas tu dengan suara dua penyanyi, tiga penyanyi dia, dua, the main singer je, dua kat situ perempuan. Suara dia memang very traditional lah. Korang dengan music traditional Vietnam kan, memang suara dia macam, kau tengok lah nanti video tu suara. So remember, I really really enjoy it. Tak kira, tak rugi lah beli tiket RM200,000, lebih kurang dalam RM36 macam tu. Kena pergi, ramai juga, ramai Mak Saleh ramai masuk kat dalam tu. Masa I pergi show pukul 6.30 petang. Dia ada lagi satu show, ada yang cakap kalau this show ni lagi best daripada Water Puppet, tapi tak pergi. I tak ingat lah nama apa.
Nanti kalau ada I share dekat bawah ni. Dia macam bukan puppet show, bukan water puppet punya ni. Dia macam actual traditional dance apa benda semua dia adalah. Dia ceritakan pasal sejarah Hanoi, Vietnam semua sekali kan. So nanti dia punya link ni letak, dia punya nama tu letak situ. Overall menarik lah. Saya puas hati pergi sini. Cuma yang tak sempat nak pergi, ada few other places macam Ninbin. Lepas tu nanti insyaAllah akan pergi kemudian hari lah. Tapi Halong Bay tu kena pergi. Alhamdulillah cuaca elok. Cuaca walaupun dia panas tapi dia tak hujan sepanjang saya pergi 5 hari ni. Alhamdulillah sangat cuaca tak hujan. Saya siap bawa payung lagi sebab saya tengok a few times before pergi tu kan, macam cuaca dia kejap hujan, kejap panas, kejap hujan, kejap panas tu. Alhamdulillah seminggu sebelum pergi tu memang cuaca sentiasa tunjuk macam cerah, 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 cerah. So okay, memang rezeki. Rezeki hari jadi. Lepas tu cuma panas je lah, panas, memang panas. So you kalau pergi, kalau pergi time-time September, hujung-hujung September, walaupun dia kata nak masuk autumn, actually dia tengah transition tau, transition antara summer ke autumn. So still panas lagi, melainkan kalau you guys pergi time dah masuk autumn tu, dalam dah hujung-hujung sikit Oktober, ni dah masuk Oktober kan, dah hujung-hujung sikit tu sejuk lah rasa. My friend pun cakap kalau you pergi time Oktober tu memang sejuk. Oktober, November tu kan dah masuk autumn ke winter tu. Kalau you still in September, still panas. Memang panas gila lah, tapi cuma alhamdulillah tak hujan. Lepas tu dari segi perbelanjaan, benda tu semua termasuk dalam RM1,000 dah eh tukar. Termasuklah untuk makan, transportation, naik Grab, untuk beli souvenir semua. Dan ada berbaki, berbaki berapa tadi? Syed ada berbaki RM600,000. Maksudnya untuk transportation, makan, shopping, souvenir apa benda semua, I belanja dalam RM700 lebih lah. Untuk 5 hari. Okay, good. Kan? Ha. Tu pun I duk menghabiskan duit semalam pergi urut kaki. Urut kaki muau. Urut kalau korang macam I memang suka gila urut lah, kalau especially urut kaki, urut badan kan. So dekat sini urut kaki dia agak murah. Reflex dia punya foot reflex tu. So, food reflexology dia lebih kurang RM200,000. Urut kaki tu lebih kurang RM36 untuk sejam. Murah kan, kat KL pun ada ke 30 lebih, tak sure lah. Tapi bagi saya murah lah. Dah berjalan jauh juga kot, aku jalan kan pusing, tawaf dekat lake tu, pergi sana pergi sini mau tak barai kaki. So pergi habis inilah, pergi urut kaki lah. Oh, lagi satu. Macam I tukar siap-siap $10 lebih kurang berapa lah, RM40 macam tu, RM40 lebih. I tukar $10 tu sebab untuk bagi tips. Macam orang yang kat bag tu, you bagilah $2. Lepas tu nanti apa ni, ya, because dekat sini kan dia macam tips kan. Kalau macam you, especially kalau you pergi Halong Bay tu, orang yang duk dayung bamboo boat tu, so I bagi $2. So okey lah, dia senyap lah kan. Sebab yang apa ni, ada yang satu boat dengan I tu, that family from Philippines tu, dia bagi duit pesos kan, tak tahulah berapa pesos. Dan orang tu dia macam tanya berapa ni kan. You balas nak create that kind of drama kan. So bagi $2 senyap. Dia tahu dia kibas $2 ni kan. Jenis yang Mak Saleh yang baik hati tu, ada boot depan I tu, bagi $20 memang menjegit gila lah makcik tu. Macam sawan kan. Tujuk, dapat $20. Banyak kot $20 kan. Berapa $20 dalam dua, dalam dekat RM80 lebih juga. Mana tak gila kan. Lepas tu, I lupa tips lagi satu. Ada orang, I sebelum ni dok Usha lah vlog semua kat YouTube, tengok macam orang kata ada this scam semua. You jangan naik ni, jangan beli apa kuih-kuih yang kreator dong beli ni, jual ni mahal. So for me, bila you travel alone ataupun you travel lah, you senang je kalau you nak avoid that thing, you jangan ada eye contact kan. You jangan duk tengok sini, perhati orang, pada orang panggil pun you duk perhati memang tak ya.
you jangan tunjuk eye contact. Maksudnya, of course lah, orang akan approach you yang those apa ni yang bawa bawa beca, yang even yang Grab yang tengah duduk melepak menunggu customer tu kan, dia akan panggil-panggil you, panggil-panggil. Lepas tu yang beli souvenir akan panggil you, benda semua kan. You just buat, you buat tak, buat tak nampak, buat tak dengar. Atau kalau you rasa you nak baik, at least you senyum cakap tak nak lah kan, itu tunjuk tangan dia, tahulah dia tak adalah nak pasal you. Ataupun yang those yang ada scam yang kata nak apa, cuci kasut lah, apa benda semua, you avoid je eye contact, so tak ada masalah. Alhamdulillah, so far I pergi tak ada apa pun, okay je. And then diorang pun nak kata scam tu, how to say, macam kejam lah juga, sebab diorang tu mencari mencari duit kan. That's the only way diorang nak earn money. And kalau yang bawa beca tu, itulah kerja diorang. Dah masuk macam aku yang jenis tak nak naik kan, yang antara satu satu antara beratus ribu yang tak nak naik dia punya servis tu. Of course lah kan, kau cek rezeki kot. So nak tak nak kau akan ajak lah orang apa ni guna kau punya servis. Tapi terpulang lah kalau you guys nak, then you, you deal betul-betul lah. Kalau tak ada, tak, kalau memang you tak ada intention kau nak naik, then just tolak elok-elok kan. Ah, tu je lah. Overall okay lah, I akan pergi lagi. Seriously, I pergi lagi. And tak tahu dekat hotel ni, Hanoi Little Town Hotel ni, dia punya staff sangat friendly dan very helpful. Even dengan those apa, room service pun, gadis-gadis room service tu semua macam baiklah, baik. So even yang dekat kitchen, dekat apa ni, dekat dekat restaurant tu pun is very, dia very friendly. So they welcome you, so you tak adalah rasa macam, of course lah kat mana-mana kan, tapi macam dia very friendly lah. Dia very friendly. So okay, tempat ni I suka stay sini. Kalau I datang pun I akan stay sini lagi, sebab yang penting dia dekat masjid tu je. I suka sebab senang dapat makanan halal. Okay, tu je lah I nak share. Nanti kalau ada apa-apa I teringat on the way balik, on the way nak pergi airport ke apa, nanti I akan share lagi. Till then, terima kasih kerana menonton saya punya coloteh yang panjang tak apa-apa. I hope sedikit sebanyak tips ni membantulah korang yang mana nak teringin nak nak sampai ke, nak pergi ke Hanoi ni. At least adalah few things yang boleh share kan. Kalau ada apa-apa komen you nak, guys nak tanya ke apa, boleh tanya dekat pertanyaan di bawah ni, nanti insyaAllah I akan jawab. Okay, thank you so much, thanks for watching, and don't forget to subscribe and like and share kalau video-video ni rasa video-video I ni bermanfaat dan berguna untuk semua. Okay, thank you, bye-bye. Sementara nak menunggu pergi airport, lepak kat sini sekejap dekat Kafa Cafe, dekat dengan hotel je. Nak tengok cafe dia, seat dia comel dia, kecil-kecil je. Facing main road. So ni dia, kita try kopi kelapa pula dekat Kafa Cafe. Panas guys kat luar ni. So macam mana rasa dia? Rasa kopi, lepas tu rasa ada kelapa. Dia nama pun kopi, kopi, coconut coffee kan. Okay lah, not bad. Sedap untuk cuaca yang tengah panas ni. Aku just nak kongsi dengan korang je. Ada satu app ni, kalau I pergi travel suka pakai, iaitu Expense Manager ni. Selain daripada ni lah, selain daripada apa, currency exchange kan, Expense Manager ni suka pakai sebab senang nak track you punya perbelanjaan bila you travel kan. Macam ni yang last time dekat Slovenia, and then macam ni dekat Hanoi trip ni, nampak lah. So berapa, and then berapa baki yang ada yang lebih kurang lah. Macam semalam ni expense, saya pergi apa, beli benda, beli jus, pergi masuk entrance bla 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 semua. And then hari ni, hari ni ada apa, hari tadi, oh, and then, oh, lupa nak record. Tadi makan pho RM50,000. Pho. Okay. So, apa benda yang beli? Beli air semalam and then beli. Ni sekarang saya makan, minum apa? Coconut Cafe ni, RM45,000. So, lebih kurang lah. Itulah ada dekat tu. Ada RM300,000. RM200,000 lebih.
So best lah app ni, you boleh track you punya perbelanjaan. So macam average I budget macam I tukar one I tukar 1,000. So bagi 5 hari, so sehari dan 200. So macam average lah. Yang mana yang terlebih, mana yang terkurang tu. Benda ni sangat membantu untuk track your perbelanjaan kalau ikut overseas. Kalau kau orang jenis beranak atas duit, duit bertimbun tak kisah lah kot kan, nak belanja banyak mana tu. Macam saya ni, Kais pagi makan esok malam, Kais pagi makan seminggu kemudian. So kena track lah rekod. Kalau tak, kau nak berniaga kat sini pun kau bukan cantik. Okay, tu je lah, tu je nak share. Sekarang on the way to airport. Kuala Lumpur A153A588. Okay. Skrrr. Acik-acik semua. Percutian acik-acik. Mahal gila barang kat airport ni. Mereput lagi 2 jam.